Mereka yang ditemui turut mengakui penggunaan bahasa Melayu masih diguna sambil lewa dan perlu diberi perhatian. Pada saya itu satu inisiatif yang bagus lah sebab lagi penggunaan bahasa Melayu sekarang ni makin kurangan. Orang lebih mementingkan bahasa Inggeris sedangkan bahasa Melayu tu bahasa ibunda. Baguslah bagi saya. Mungkin nama yang tak tahu kan. Memang baguslah pada pendapat saya sebab kalau nak ikut sekarang ni err uh, budak-budak pun sekarang ni dia dah lupa dia bahasa dia orang pun kadang most of the parent dia lebih kepada english kan saya rasa satu inisiatif yang baiklah sebab kepada orang yang macam kurang terutama budak-budak kan kurang pasal bahasa so dia orang dapat improve dalam tu lah Manakala bagi golongan veteran, mereka turut mengimbas kembali penggunaan bahasa Melayu di kalangan generasi terdahulu. Ah, rojok lah pasal rojok ya. Nah, <laughs> Ingat kan? Bahasa rojok. Ah, campur-campur dengan bahasa Inggeris. Ah, tak ada lah, tak ada lah orang dulu-dulu bahasa Inggeris. Ah, tak apa-apa ni lah kan. Ah. Sekarang rojok lah. Dahulu kita lebih straightforward. Maknanya kita kita menggunakan bahasa-bahasa yang Uh, mengikut ikut sekolah lah. Tapi masa sekarang ni dia lebih terbuka dan lebih lebih ringkas di kalangan mereka sendiri pun cakap lebih lebih ringkas berbanding dengan kita dulu cakap menggunakan bahasa saya menggunakan perkataan-perkataan yang yang panjang-panjang untuk cakap tapi sekarang ni dia hanya ringkas-ringkas dia cakap Penggunaan bahasa yang tidak menepati nahu dan tata bahasa terutamanya di media sosial menjadi ancaman besar kepada pencemaran bahasa Melayu Bulan bahasa bertujuan untuk mengukuhkan dan mempamerkan jati diri serta citra bangsa Malaysia. Namun sejauh mana generasi hari ini mematabatkan penggunaan bahasa Melayu dan sedar akan penggunaan bahasa yang betul baik dalam percakapan maupun dalam penulisan. Belayar dengan nak hoda berjalan dengan yang tahu dan berkata kepada yang pandai. Saudara, bahasa jiwa bangsa. Zaira Sri Zakaria untuk Berita RTM nampaknya masih ada pihak yang belum peka apabila ejaan bilik tadi itu B I L I -E K tu ejaan lama B I L I K. Jadi perkara-perkara beginilah klinik K L I N I K bukan K E L I N I K inilah antara kesilapan-kesilapan yang mungkin dipandang oleh setengah pihak sebagai remeh-temeh tetapi sebenarnya ia mencemarkan maruah bahasa Melayu. Baiklah. Untuk uh, kita membincangkan lebih lanjut mengenai aspek bahasa Melayu dan bulan bahasa kebangsaan seperti yang saya sebutkan di awal tadi, kita bersama dengan tetamu khas yang kita bawakan ke studio iaitu Profesor Datuk Dr Teo Kok Siong. Beliau adalah fellow utama Institut Kajian Etnik Kita UKM yang juga ketua kluster sejarah, warisan dan sosiobudaya Madras Profesor Negara MPN. Selamat datang ke studio Prof. Ya, terima kasih Saudara Hidayat. Ya, Prof. Sebenarnya Prof, sebelum kita berbicara lebih lanjut mengenai aspek bahasa Melayu ini, terlanjur kita berbicara pasal bulan bahasa kebangsaan. Kenapa agaknya Prof, 3 tahun selepas uh, tahun kemerdekaan negara, tahun 1960, uh, bulan bahasa kebangsaan ini diperkenal? Apakah signifikannya suasana negara kita pada ketika itu uh, lalu diperkenalkan bulan bahasa ini? Boleh Prof singkap kembali uh, sedikit sebanyak sejarah bulan bahasa kebangsaan ini? Ya, pertama kali uh, bulan bahasa kebangsaan ini diadakan ialah pada tahun 60 waktu tu minggu yeah. bahasa kebangsaan yeah. dan setahun kemudian 61 mm. sehingga lah sekarang mm. uh, bulan bahasa kebangsaan Bangsaan. dan tujuannya adalah untuk menyebar luaskan gagasan mm. bahasa Melayu itu sebagai bahasa negara kita ya yeah. dan sudah tentu ia bertujuan untuk membangkitkan keyakinan dalam kalangan rakyat jelata itu terhadap kemampuan bahasa Melayu itu sebagai bahasa yang boleh membawa kemajuan kepada rakyat dan juga negara dan uh, bulan itu juga bertujuan untuk memberi kesedaran kepada rakyat tentang kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa negara untuk negaskan lagi uh, pelaksanaan dasar bahasa negara itu dan sudah tentu untuk memperteguh sikap rakyat jelata terhadap bahasa Melayu yang merupakan bahasa negara hmm. mendukung dua peranan sebagai bahasa kebangsaan dan sebagai bahasa rasmi. Jadi selepas 54 tahun bermula sebagai minggu bahasa kini bulan bahasa kebangsaan asalnya pada Oktober kini dilanjutkan hingga akhir tahun. Prof sebagai Pemerhati ahli akademik yang orang kata pakar bahasa, bagaimana Prof melihat tahap itu setelah 54 tahun ketika tahun 60 dan sekarang 2014, adakah kesan bulan bahasa kemasaan ini uh, memberi kesan positif ataupun sudah semakin lama di, semakin dilupakan? Jawapan saya ya dan tidak. Jadi bagi mereka yang menyertai kegiatan-kegiatan Bulan Bahasa Kebangsaan ini saya melihat uh, pada mereka ini ada ada perubahan sikap itu dan dalam kempen Bulan Bahasa Kebangsaan sudah tentu ditekankan uh, penggunaan bahasa yang baik dan betul itu dan kita dapat lihat uh, mereka yang menyertai uh, kegiatan ini memperlihatkan uh, sikap yang lebih positif terhadap penggunaan ...bahasa Melayu yang baik dan betul. Tetapi mm. bagi mereka yang tidak pernah mengikuti... Mm. ...ataupun mengetahui wujudnya bulan Bahasa Kebangsaan ini... ...sudah tentu uh, pada mereka ini saya rasa kesan itu tidak ada. Mm. Dan yang penting sekali uh, usaha ini mm. perlu dipergiatkan setiap tahun... Yeah. ...untuk uh, memberitahu rakyat tentang nilai bahasa Melayu itu... ...sebagai bahasa negara. Yeah. Nilainya cukup besar... Yeah sebagai jati diri kita hmm. sebagai asas pembentukan negara kita waktu kita merdeka dan waktu kita menubuhkan hmm. Persekutuan Malaysia itu. Hmm. Jadi nilai bahasa Melayu sebagai bahasa negara itu tidak hmm. ada hadnya dan perlu diketahui oleh rakyat jelata dan uh, pada masa kempen inilah ditegaskan tentang gagasan uh, bahasa Melayu sebagai bahasa negara itu. Hmm. Ya betul prof kita perlu Uh, sentiasa memperingatkan seluruh rakyat yang bahasa Melayu bukan hak milik orang Melayu tetapi hak milik rakyat Malaysia. Ya. Yeah. dan kita perlu uh, mencontohi seperti prof sendiri ataupun prof <laughs> profesor uh, Lim Swee Tin yeah. uh, yang yang juga seorang uh, bukan Melayu yang hmm. uh, memperjuang bahasa Melayu. Jadi inilah sebenarnya roh uh, bulan bahasa dalam kita menjana lebih ramai hmm. Uh, rakyat Malaysia yang menggunakan bahasa Melayu berbangga menggunakan bahasa Melayu ya. prof. Satu lagi prof, kecelaruan penggunaan bahasa ni semakin hari semakin menjadi prof. Kita baru saja melihat laporan khas ya. tadi. Jelas terpampang di mana-mana kesilapan yang bukan kecil sebenarnya prof. Jadi, uh, percampuran antara bahasa Inggeris dan bahasa Melayu dalam pertuturan seharian rakyat Malaysia ini semakin hari saya rasa semakin parah sebenarnya. Jadi bagaimana prof uh, dapat melihat uh, mungkin ada usaha yang lebih uh, proaktif untuk uh, membetulkan keadaan ini. Ya, pertamanya uh, bahasa rojak inilah. Mm -mm. Uh, jadi fenomena mencampur adukkan bahasa mm -mm. Melayu dengan bahasa-bahasa lain mm -mm. terutamanya bahasa Inggeris ini. sekarang bukan rojak lagi dah jadi pasembor dah. Ya. Saya rasa. Uh, ini uh. sudah menjadi semacam budaya nasional. Mm -hmm. uh, semua orang terlibat dengan ini. Mm -hmm. Dan uh, sepatutnya ia tidak berlakulah yeah. uh, kerana kita perlu ...memberi citra positif kepada bahasa Melayu itu. Mengapa bahasa Melayu adalah bahasa negara kita? Dan kita perlu memberi mutu, kalau boleh mutu yang tinggi... ...kepada bahasa Melayu. Mengapa bahasa Melayu adalah bahasa negara kita? Jadi saya rasa gagasan bahasa Melayu sebagai bahasa negara itu... ...cukup penting dan perlu diketahui dan dihayati... ...oleh segenap lapisan masyarakat kita... Dan uh, bercakap tentang bahasa Rojak ni ...dari satu segi... Uh, ...kita tidak dapat mengelakkannya... ...kerana kita semua ini mm -mm. adalah... Uh, uh, ...dui bahasawan. Mm -mm. Kita mengetahui dui, uh, dua bahasa. Dua bahasa, ya. bahasa Inggeris dengan Bahasa Melayu. Jadi... Mm -hmm. uh, akan berlakulah campur aduk ini hmm. secara tidak sengaja hmm. terutamanya dalam pertuturan spontan ini kan ya, ya, ya. pada ketika tertentu perkataan hmm. dan ungkapan bahasa Melayu itu tidak datang hmm. yang datangnya bahasa dalam Inggeris. bahasa Inggeris maka ya. kita terus gunakan hmm. yang bahasa Inggeris itu tapi saya rasa kita kita perlu mengurangkan fenomena ini hmm. dan boleh pun kalau kita uh, mempunyai sikap yang lebih uh, Hmm. Positif itu hmm. seperti kata pepatah melayu Allah Bisa tegal, tegal biasa, biasa. Ya. sesuatu yang sukar itu kalau selalu diberi perhatian dilakukan hmm. dengan cara yang baik lama-lama ia akan menjadi sesuatu yang hmm. cukup mudah jadi sikap kita hmm. dari satu segi kita saya rasa kalau boleh dihapuskan baguslah hmm. kalau tidak kita cuba kurangkan, kurangkan. Ya. terutamanya dalam Majlis formal hmm. uh, yang memerlukan uh, sesuatu yang berperaturan hmm. itu maka uh, bahasa Melayu yang digunakan itu perlu sangat bahasa Melayu yang baik dan betul dan dalam konteks ini yang tidak bercampur aduk dengan bahasa Inggeris. Satu lagi uh, prof ya. yang selalu berlaku seakan menjadi satu uh, fenomena juga hmm. sekarang ini apabila bahasa Inggeris itu dimelayukan, seolah-olah kita terikut dengan apa yang berlaku di Indonesia apabila bahasa-bahasa ya. uh, Inggeris itu dipinjam, dimelayukan uh, sedangkan wujud bahasa Melayunya. Uh, jadi bagaimana prof melihat adakah ini sesuatu kesalahan ataupun kita perlu kembali kepada bahasa ...yang asal ini supaya kita lebih merasa bangga bertutur dalam bahasa Melayu? Ya, dalam uh, hmm. hal ini saya ingin merujuk kepada cara-cara hmm. uh, kita hmm. um, membentuk istilah itu. Hmm. Yang, yang, yang pertamanya kita harus mencari hmm. perkataan yang ada dalam bahasa Melayu semasa ini. Hmm. Ha, kalau tidak ada, kita dibenarkan melihat... Nah dalam teks-teks uh, lama mm -hmm. maksudnya kita uh, diberi kebenaran untuk merujuk mm -hmm. dan melihat dalam bahasa melayu klasik. Mm -hmm. Kalau tidak ada lagi kita merujuk kepada dialek-dialek Melayu mm -hmm. Kelantan, Terengganu dan sebagainya mm -hmm. dan sebagainya. Mm -hmm. Kalau tidak ada lagi kita melihat uh, dalam bahasa-bahasa serumpun Tagalog, Bugis, Jawa dan sebagainya. Mm -hmm. Apabila keempat-empat itu sudah pun tak Muta dapat ada. kita laksanakan barulah, barulah. kita di dibenarkan menterjemah yang bahasa Inggeris itu hmm. tetapi nampaknya hari ini kita terus ke nombor lima bukan hmm. nombor satu nombor dua dan nombor tiga Yalah, seperti kita lihat dalam urusan pun transaksi di bank ha, Sepatutnya... sedangkan tidak Uh, ada mungkin pemindahan kita boleh guna bahasa-bahasa yang uh, lebih mudah sebenarnya tapi In inilah mak maksudnya prof jadi prof sebagai pakar bahasa apa yang prof boleh uh, mungkin berkongsi harapan prof lah supaya ya harapan saya kita selalu bercakap tentang martabat bahasa Melayu itu. memang hmm. martabatnya tinggi hmm. sebagai bahasa negara hmm. dan martabat bahasa Melayu juga hmm. ikut terletak pada aspek ketulinannya Ya. Jadi bagi saya untuk mengungkapkan makna hmm. umum saja hmm. untuk kefahaman orang biasa. Hmm. Perlu sangat kita pertama-tamanya melihat kepada bentuk bahasa Melayu. Hmm. Jadi kalau boleh jangan kita guna perkataan durasi, durasi itu. ya betul. Ada perkataan tempuhnya. Tempoh yang. Ah dan banyak lagi kan Seperti sekarang perkataan memori kenangan ada ya ya kenangan aa. dan saya lihat aa. mengapa kita dengan cepat gunakan perkataan tribute itu aa, sedangkan tibu. kita boleh concert menghormati concert meng, mengenang, mengenang aa, ya. Piramli dan aa. sebagainya aa. dan kalau di hospital kita pun dapat lihat kalau dahulunya ungkapan penyakit darah tinggi sekarang sudah hipertensi. Kanser menggantikan ya. barah. Ya. Sedangkan barah itu bahasa Melayu memang sudah sekian lama ada. Ya, hmm. ini kalau kita hmm. tidak kawal, hmm. 50 tahun lagi, 100 tahun lagi, hmm. kita akan mendapati hmm. anak cucu kita tidak dapat mengait. Kan diri mereka sebagai orang Melayu, orang Betul. Malaysia kerana Betul. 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 bahasa Melayu itu disarati bentuk-bentuk hmm. bahasa Inggeris hmm. yang kita pinjam dengan hmm. sewenang-wenangnya. Seolah-olah seperti penghapusan... Uh, bahasa itu berlaku. Ya, yeah. ya, Kalau kita tengok pun orang suka hmm. menggunakan perkataan populasi hmm. Malaysia hari ini ialah 30 juta orang. Populasi. Sedangkan kita ada istilah ataupun ungkapan yang jumlah, jumlah penduduk. Jadi ya. kita harus tekan hmm. kan di sini martabat bahasa Melayu itu ikut terletak pada aspek ketulinannya. Jadi yeah. untuk Uh, kita hmm. tidak boleh dengan sewenang-wenangnya hmm. uh, meminjam dan menterjemahkannya hmm. kerana ini akan membawa uh, kemudaratan kepada yeah. bahasa Melayu itu dari segi jati diri. Ya ya yeah, yeah. sebenarnya apabila kita menyalahgunakan bahasa itu uh, secara tidak sedar lama kelamaan jati diri kita juga akan terhakis dan ingatlah yang bahasa jiwa bangsa. Sentiasalah berbangga untuk bertutur dalam bahasa Melayu kerana ia bahasa kebangsaan kita. Jadi terima kasih kita ucapkan kepada Profesor Datuk Dr. Kio Kok Siong. Beliau adalah Ketua Kluster Sejarah Warisan dan Sosial Budaya Majlis Profesor Negara MPN yang juga Fellow Utama Institut Kajian Etnik kita di UKM.